inilah acara Sukan Carnival FTC Batch 40 di Kompleks Sukan Lahadatul. Nah, dan mereka sudah berantap guys, beberapa acara yang sudah berlangsung termasuk pula 200 meter, 400 meter, 1500, 800 lelaki dan wanita, dan juga lompat tinggi guys. Tempat sini ada lompat jauh dan juga acara-acara lain dan juga perbarisan. Oke okay, guys, lanjut guys. Mantap. Suara komando. Kau di mana? Di situ. Oke. Okay. Mari kita teruskan dengan acara perbarisan yang mana akan bermula sebentar lagi. Acara perbarisan yang akan diketuai oleh kumpulan Delta. Dipersilakan. Bagi kontingen yang kedua daripada kumpulan Charlie diketuai oleh H.C. Nabi Sukarno. Awal juga di sana. Yeah.
Di sini baru hormat, sana. Daripada kumpulan Beta. Sana. Juliana Rama. Kumpulan Alpha diketuai oleh Tuan Shafika Roger. Dengan tema Kepedian pada tanggung keselamatan. Turut dihormati Syekh Alif Bidin ucapan al-aluan dan seterusnya meresmikan Bini Kandibol Sukan Ali Gempak Muro Bukan Adian Pemas Nafsania Lahan Datu dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lambai-lambai lah. Selamat pagi semua. Terima kasih kepada saudara pengacara majlis iaitu Sir Muhammad Razam Shah Abdul Hashim Al-Beta yang berusaha Encik Alex Bidin selaku penyelaras ya bagi Carnival Sukan kita tahun 2024 FTT yang kita dualukan kehadiran Encik Benedict Kebit, Encik Ahmad Arfan Muhammad, Encik Isran serta Encik Roni Aspadirakan Nain kerana sudi barisan kaki tangan pusat. Saya selaku Komander Delta ingin melaporkan kekuatan anggota seramai 20 orang siap menerima arahan Puan. Kemudian diketuai oleh Nabi Caya Soekarno. Pagi Tuan, selamat pagi Puan. Saya Muhammad Rupi Traiman selaku Komander Charlie ingin melaporkan kekuatan anggota seramai 23 orang siap sedia menerima arahan Tuan, Puan. Terima kasih Tuan, terima kasih Puan. Untuk remita kepada Bini Karnival ini adalah daripada kumpulan Beta diketuai oleh Puan Juliana Rahma. Selamat pagi Tuan, selamat pagi Puan. Saya Komando Kumpulan Beta ingin melaporkan kekuatan tim sebanyak lelaki 19 orang dan perempuan 7 orang siap menerima arahan Tuan. I've been in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times that I did you wrong. I just want you by my side when I get real gone. Feel it's been a little while since we got along, yeah. We've been playing super games, the situation rotates. And they say communication, safe relations, okay. Medicate how I'm patient, wasting time in the way. Cause I can see it on your face. I've been tossing, tossing.
shining, staying up all night long. I've been calling, yearning, wondering what I did wrong. I could tell by my eyes you got something to hide. Berapa sudah ketinggian? 156. Woy, 5 kaki sudah sih. Berapa tinggal berapa orang peserta nih tuan? 4 orang lagi. 4 orang. Oke, lomba tahan pertama. Jom Hairi. 156. Oke, ngambil mana ya? Something right off my chest. I've been meaning to read it, so it's time to put it to rest. Is it stress? Is it that I ain't answer your text? Don't you treat it like amnesia? You know I always stirring the pot real hot. Watch how the fingers around the clock tick-tock. Need more than 20 seconds to get your attention before it's on to the next thing. And I'm over here again wondering, can I hold ya? Can you truth? Pull you closer, talk it through. Girl, you know that I'm the one that you can come and complain to. Your silhouette's amazing, but your brain is amazing too. So can you help me find my way while I find something to say? I know the arguing just augments everything going both ways, but baby, I can see it on your face. Para serba kaki guys, boleh tahan up, pendek-pendek tagap. Yang penting tinggi, kuat tinggi. Wuh, mantap, PBPC mantap. Oke, Hansek. Wakil dari Kencana. Yeah. Naik lagi 1 cm. Naik lagi 1 cm guys. Oke. 1 cm. 157. Kenapa ya? Nak beli sudah ano? Bertahan tu pagar. Wow! Zuhaili betul. Ada betam. Kalau betam, ITC. Kenapa kamu sebut ITC? Mana itu orang penampang itu? Wow! Boleh tahan. Pendek-pendek tagap, tapi jangan pandang rendah orang pendek-pendek tagap. Lagi pendek, lagi kuat melompat. Ya! Oi, pantah. Ada lagi dua kali. Pilihan Hanzik dari Kencana. Oke. Oke, ini daripada Japan. Peserta dari Japan. 1, 2, 3. Oke, kita bagi masa kepada pelompatan terakhir daripada Qatar. Ayo kejap Qatar. Korea. Korea lagi. Korea. Oke, wakil dari Korea. Yeay! Apa boleh buat? Dapat. Boleh coba lagi. Oke, 158. Naik lagi 158. Oh, yo, parah hidung guys, parah hidung. Sekali lah. Nah ini parah hidung. Tingginya sih. Oke, tingginya. Satu. Berapa? 158. 158. Di sini se. Sekali lah. Woi, boleh tahan Cina Rai B. Rai B. Apa acara kamu nih? Dapat gak? Dapat? Bagi semangat. Oke,
Kenal gua, man. Kita pergi Korea, man. Guys, inilah ketinggian. Pertama, Zulhairi. Oke, Zulhairi. Coba lagi, ada dua kali lompatan. Ya. Kencana. Wow. Atan kedua. Pertama untuk 162 Zulhairi. Nice, nice. Petri Aiman. EBTC pungut semua nih. Wow.
mantap. Pemain pilihan utama Hanjik daripada Kencana. Ini kali lah. Ketawa lagi yo. Hebat si Hanjik ini. 1-6-3. Oke. Okay. Itu pengadilnya tuh. Lemas sudah. Itu. Oke. Kau kasih. Jangan kasih ketua dia. Macam bakal nih Anjek. Panat. Oke, semula. Ke garisan. Pop. Hati-hati. Mana startnya? Astaga. Keso. Ya, begitulah so. Tangan begini. Begini tangan guys. Ah. Udah plus ya. Woi Nur Raibi, peserta pilihan utama yang sudah menjuarai beberapa acara sepekan ini. Okay, juga si Sholly. Nanti kamu berlawan bukan ada ini. Nanti kamu berlawan dengan pusat-pusat latihan mana ada ini. Sini ada pula. Macam betul-betul loh. Wow, si Sally ini. Macam itelit buat si Sally. Kau punya acara kan ini? Tidak, acara jalan kaki dulu. Tapi masuk EBTC ini acaranya. Mantap. Wow, boleh just battle ano? Boleh just. Hah? Semangat. Boleh ya? Oh, nah ini macam pelari foto dari Jamaika. Jadi apa harapan dalam acara yang sekarang nih? Anak pasa, mantap. Oke, okay, Kerni. Oke okay, ya. Oke. Okay. Oke, garisan. Tadi ya. Going on.
Jeli juga lah. Kenapa ada penyokong nih? Oh, boleh tahan tempat ketiga. Mantap. Satu lagi. Sema. Wow, Sema. Hebat si Sema. Erne Farah. Tak payahlah kau pegang dadamu, Erne. Tidak apa tuh. Erne, ya dengan Farah. Tanya. Thank you.